Boleh. Power ni apa? Dia short. Top shot this side. Tekepung, tekepung. Tak apa. Here pendek sekali lah. Atas pun pendek juga. Pendek-pendek lah.
Thank you.
ada tikut mungkin kan dia tidak ada sokong tu kamu, arungan kamu, ini arung kamu, jangan kapal dah baca sokong leh lagi kamu, dia lalu kapal tu. Kenapa? Kunda. Asyik. Kunda test ke? Tuh itu tapi, iru mesti ke? Alam, nama saya alam mesti ya. Tak mustahil. Kamar saya. Bila ni yang baik? Masas? Kalau tu video masuk tu dia masuk. Masas. Kawan? Tu video masuk tu dia masuk. Amelinis. Tu je. Tu je. Kenapa? Ada tu je tu. Naa kalau ni. Naa tu dia pasir. Tahu tak?
Borong-borong guys. Bagi angkat dia, saya nak taruh kesulah duduk
Some problem, huh? What's up?